Nasi tamu tapi segawa sah, dan payu gaya awak asyik sah ni ham. Kelabu luni ni, kelabu ming gaya ni gaya ni petuku gaya alang hanya saya nguri. Ni pada kelangsung ada halal ni kasah ni kata gaya kata alang hanya saya ngdani buku itu kita doa tentang kelau alang aja kiahau. Saya ngdau sudah miah piah gaya ni kita oh. Makan tak makan itu ni makan tak jadi sih tak. Gisu kemita sah kita sah sama kepoling tak kita tempoh sah hanya saya ngah. Yang minhui ni aja tu kerja wen hui saya nguri oh. Oh tak kesun ni ka semalu kengan gaya. Ni dah kah kita bukan alang hai seng uli oh kami miah pihan gaya ini seng dani isum delung esa ita tempusu ni ni aji to ngengeh ini oh ni ini berikat bikan kah gendesan tak uli ni hau tak sul kah semalu ni yang tak kemai inde hak kemai kana so gaya keluar tak ini seng ini dah kah dah tujuan kana kah anak mana tujuan uli oh ni sebelum tak gaya oh malu balik ya oh. Bahan tembus keluar ini aji dok bahan tembus sungainya ini saya ngulio ni kaki nggak gaya sebelum dah ini saya ngah ni harus akan perlu kan agak kapolri kapahon tak kengkela kendesan tembus ini kapahon tak kapolri kengkela kendesan ngainya ini saya nguli. Tapi so pada bir kedua sepikan kan udah dah hak ini kan ada jen uli om hab tuku pada ke sejak kuli ini kan kaya ada jen uli ini kan asa kapolri gaya ini saya nguli. Makin ini dasni makan tajam sih dah dah agak bukung keluaran ini seng. Kami hapian gaya ini ni, gisu pekerja kuli sifat ini ni kuli gaya ini seng kuli. Hoi sekar kepahun dah hiji dah. Ke san ji ji guan, 就是文化园区管理局。 但是这一次改为主改以后，改为发展文化发展中心。那它不但不是三级机关，还是三级机构协助地方29个文化馆的。 这个营运跟活化的工作，所以地方政府的权责仍然是在地方政府。那但是你们要负责这个所谓的督导评鉴，那可能要给他们补助，应该是这样子嘛？对，所以这个就会牵涉到你在第二条的所谓的掌理的事项里面，到底那个管理是不是你们的事务？对，啊，所以这个部分你们可能要厘清一下。 Karena jen sejak ini oh paham pusat ni pihak meliman, ni paham mereka mengalih ni madun dah ham tolon sepat. Hei cida hoi sungka paham tok pada sahni udah oleh ho, mahat kedus bikan aga kepahan dah kengkela kendesan tempusu ni ni, aji dah udah dah ini saya ngulinga, ni pusu pada oh mukuling aji to kemdawa ni ni semku ni ni kemdahang. Aji tu tergesah ini saya ingo, aji perlu tertulis o, hoi sekarang mah pelan tapi karena jiun ini mah pelan tapi karena kegenggelak pahon ni. Bukui tu, kalau kepahan tak, kepoling kegenggelak kendesan tembus o ini saya ingo, itu mah manun cakap sejak kau dah mah kepahan saya ingo, mesuruh api sah ni udah kah, kalau ini mahu uli ha, ni kalau sing cemih ini saya ingo uli, mesuruh api sah ni kepahan uli. 原住民和客家，这次台湾非常非常重要的，尤其是原住民族，它是非常非常重要，结果。 极限限缩在那边也不给钱也不给人，这个相关的中长程计划也是最近几年才提出来了，但是一直到现在还没有核了。其实人事总处在衡量原则的时候，就一致性的就想过了嘛，对不对？就想过这个问题了，方式来做，所以他们增加人力，也跟他其他的很平，这个还在你们的范围之内嘛。好，谢谢。 Bahkan kegelakan desa tempusuh ini, asyikah potam dudun kau di kepahan tak tempusuh tenggesa keluhan kia. Pusat mengalih kah pesan tak kengkaya ini cerita ini saya nguli. Kita nak sejak kita nak ada jun ini saya nguli. Asyikah dia kah mudam dudun ha. Ni kau di isau utah tak pesan kengkaya ini saya ni palu ho bila kah ada jun dah ha. Asyikah keluhan niusan kia mudam kepahan sah ni utah ni mudah pesikau tu itu ni kah kegaya kia. Ni mosa makapahsau ni kapahan tak kenggelak kendesan tempusu ini saya mudah mendudun no asika ni kah ni kan tempusu macam ni mimin kalau.